Sudah kembali. Menghuni pusat pemindahan sementara banjir sudah menjadi rutin buat sebahagian penduduk kampung Padang Garam Merchang setiap kali musim tengkujuh. Mereka merupakan penghuni tetap di PPS sekurang-kurangnya 3 kali setahun. 5 keluarga berkenaan kini masih berada di PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Merchang, Marang, berikutan banjir termenung yang melanda kediaman mereka. Kebiasaannya kumpulan ini menjadi penghuni yang paling lama berada di pusat pemindahan. Ekoran banjir termenung yang melanda kawasan rumah mereka lambat pulih. Rumah mereka ditenggelami air lebih 1 meter dalamnya. Balik pusat, daripada pusat pemindahan itu dalam 1 hari ya, duduk rumah. Lepas tu hujan lebat hari tu juga pindah balik. Jadi pindah yang kedua lah. Memang biasa dah. Memang biasa kita duduk kawasan gini kena rumah anak-anak tahu. Awal tahun baru ni kita dengan kerjasama JPA, kita telah membersih dua batang tali air. Dan semasa banjir baru ni pun rupanya masalah tu tak tahu selesai lagi. Masih lagi ada apa ni, air termenung. Yang last kali minggu lepas kita buat kita pasang kalbut yang lebih besar lagi. Penduduk merayu agar kerajaan negeri dan pihak-pihak berkenaan dapat menyelesaikan masalah yang membelenggu kehidupan mereka hampir 30 tahun. Sehingga kini, seramai 9 mangsa masih ditempatkan di PPS Sekolah Menengah Kebangsaan Merchang di Marang.